Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua, berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin 135 Februari bersama saya Nur Jamalina Muhammad Jamali. Tajuk utama tengah hari ini. Quickpac desak penebusan awal gantian cuti rehat GSR dilaksanakan segera. Juga dua rentung dalam kebakaran di Sarawak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seorang wanita warga emas dan seorang orang kurang upaya OKU rentung dalam satu kebakaran yang memusnahkan dua rumah di muka Sarawak awal pagi tadi. Kebakaran berlaku kira-kira jam 2 pagi di kampung sekan kecil Matudaro. Mangsa dikenal pasti sebagai Sedah sehari berumur 80-an dan OKU Ramlah Masih 50-an. Mayat ditemui di bahagian ruang tamu salah sebuah rumah jam 4.20 pagi sejurus kebakaran dipadamkan. Seorang lagi penghuni rumah itu, Abdul Razak Messi 40-an, dilaporkan mengalami sesak nafas manakala empat lagi mangsa dari sebuah lagi rumah sempat menyelamatkan diri. Kedua-dua mayat diserahkan kepada polis untuk tindakan lanjut. Seterusnya, Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX menuntut hak agar penebusan awal gantian cuti rehat GSR sebanyak 75 hari yang dibentangkan Menteri Kewangan Lim Guan Eng pada Belanjawan 2020 dilaksanakan segera. Perkara itu sepatutnya dilaksanakan berkuat kuasa 1 Januari lalu namun sehingga kini QPEX mendakwa tiada sebarang pekeliling dikeluarkan berhubung penebusan awal itu. Menurut Adnan, GSR adalah ganjaran wang tunai diberi kepada anggota perkhidmatan awam awam yang tidak berpeluang menghabiskan cuti rehat disebabkan kepentingan perkhidmatan GSR hanya diberikan kepada anggota tetap termasuklah pegawai dalam tempoh percubaan dan anggota sementara dalam perkhidmatan awam Qpex berharap kerajaan melalui Jabatan Perkhidmatan Awam JPA dapat mengambil tindakan segera terhadap perkara yang dibentangkan dalam belanjawan 2020 demi kebajikan anggota perkhidmatan awam Selepas operasi pemadaman api hampir 8 jam, kebakaran 7 hektar kawasan hutan di Bukit Bendera akhirnya dapat dikawal awal pagi tadi. Exco Pulau Pinang, V Bunpo berkata, sepasukan anggota bomba kini memantau lokasi selain melakukan siasatan punca kebakaran. Menurut Bunpo, kebakaran kawasan Cerun Bukit pada waktu malam menyukarkan tugas pemadaman api selain tiada laluan ke lokasi kebakaran. Api juga marak dengan cepat akibat angin kencang namun ia dapat dikawal sebelum merebak ke kawasan pelancongan berhampiran iaitu pusat peranginan di puncak Bukit Bendera dan Tokong Kek Loksi. Sekarang apabila kita memadam kebakaran ke tempat lokasi agak mencabar Uh, di mana kedudukan uh, berbatu dan juga curam yang tinggi sebagaimana apa dia dia kebakaran uh, kebakaran berlaku di lokasi yang yang curam dan tinggi lah so kita betul betul untuk memadam kebakaran sehingga benar-benar padam dan tidak meribuat ke kawasan lain. Pihak bomba menerima panggilan mengenai kejadian pada jam 7.12 minit malam. Anggota terbabit terpaksa berjalan kaki dan menaiki motosikal melalui kawasan bukit sebelum tiba di lokasi pada jam 10.30 minit malam. Kebakaran membabitkan hutan tebal di antara Bukit Bendera dan Tokong Kek Lok Si dan terdapat empat tumpuk kebakaran. Siasatan awal mendapati mungkin berlaku kegiatan pembakaran terbuka berdasarkan merupakan penemuan pokok yang ditebang di kawasan itu. Apapun katanya, siasatan forensik dilakukan pihak berwajib untuk mengenal pasti punca sebenar dan mengesan pihak terbabit. Beralih ke perbicaraan kes rasuah projek Solar Hybrid. Datin Seri Rosmah Mansur hadir ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pagi tadi bagi perbicaraan kes yang sepatutnya bermula kemarin. Sebelum ini, beliau tidak dapat hadirkan diri ekoran menghadapi masalah kesihatan. Isnin lalu, pihak pendawaan memohon Mahkamah Tinggi menarik balik jaminan dan mengeluarkan waran tangkap berikutan kegagalannya menghadiri perbicaraan kes itu. Bagaimanapun, Peguam Datuk Jagjit Singh yang mewakilinya memaklumkan anak guamnya itu mendapat ...dapat cuti sakit daripada Hospital KPJ Ampang Putri bertarikh 2 Februari. Hakim Muhammad Zaini Mazlan kemudian menetapkan perbicaraan bermula hari ini. Datin Sri Rusmah, 69 tahun, mengaku tidak bersalah atas pertuduhan meminta RM187.5 juta ringgit dan dua pertuduhan menerima rasuah sebanyak RM65 juta ringgit daripada pengarah urusan Jepak Holding Sdn Berhad, Saidi Abang Samsudin, menerusi bekas pembantu Datuk Rizal Mansor bagi projek membekalkan tenaga solar kepada 369 sekolah luar bandar di Sarawak Sementara itu, pendakwa utama Datuk Sri Gopal Sri Ram ketika membaca penyataan pembukaan pendakwaan memberitahu mahkamah walaupun tidak mempunyai kedudukan rasmi, Datin Sri Rosmah Mansur didakwa bertindak bosi atau suka mengarah sehingga boleh mempengaruhi keputusan kerajaan. Sri Ram berkata tertuduh mempunyai pengaruh besar kerana sifatnya yang suka menguasai orang lain. Beliau berkata pihak pendakwaan akan mengemukakan keterangan langsung dan mengikut keadaan bagi menunjukkan tertuduh meminta dan menerima suapan mengikut pertuduhan yang dikenakan terhadapnya. Baik, gara-gara memberi makan ayam menjelang malam, seorang warga emas nyaris dipatuk dua ekor ulat tedung selar. Kejadian berlaku di halaman rumah wanita terbabit di Kampung Padang Air di Kuala Nerus, Terengganu malam tadi. Menurut anak mangsa Muhammad Al-Kabir Mamat, ketika kejadian jam 7.30 malam itu, ibunya Sawiyah Abdul Kadir, 65 tahun, sedang memberi makan ayam peliharaan di halaman rumah sebelum terlihat kelibat haiwan berbisa sepanjang 3 dan 4 meter itu. Ibunya bernasib baik kerana sempat melarikan diri sebelum memaklumkan kejadian kepadanya. Dia masa mau, uh, nak makan ayam tu, Ha uh, lepas tu a uh, mok kejuk ular tu bukan kejuk naik gebang. Ha uh, naik gebang tu lepas tu mok dah dah panggil tu. Ha uh, kiranya uh, mai panggil tu kita turun lalu. Tengok-tengok ular tu a uh, lari. Oh. Ha, kira dan walaik nampak badang dengan ekor tu uh, Sementara itu, enam anggota Angkatan Pertahanan Awam APM Kuala Terengganu Kuala Nerus membantu operasi mengesan haiwan berbisa itu. Kedua-dua ekor reptilia itu ditemui bersembunyi di dalam timbunan kayu di bawah rumah penduduk terbabit. Kita ambil masa satu ekor dalam anggaran setengah jam untuk tagak seekor ular. Lepas Sekolah lagi kita ambil masa satu jam setengah untuk tagak yang kedua. Pihak EPM menasihati orang ramai agar berhati-hati ketika musim kering dan panas kerana spesies itu mencari pelindungan di tempat sejuk seperti bilik air dan tandas. Permintaan minyak sawit di China dijangka kekal kukuh meskipun berdepan coronavirus. Hal yang demikian kerana ramai rakyat China memilih untuk tidak keluar rumah menyebabkan permintaan makanan seperti mie segera meningkat. Menurut Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB, minyak berkenaan banyak digunakan dalam memproses mie segera. The demand of palm oil is always there. Because I think of the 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 type of food as well as the the requirement of people to stay at home, mix, not mixing much with other with public. So this uh, I can see a good move. Very fair. Now we can see the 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 industry of industrial in China actually is booming up again. And this would be a good good I mean time where we will definitely think that the, the the consumption and importation of palm oil will definitely be there penularan coronavirus juga mengurangkan kegunaan minyak sawit di restoran namun ia diimbangi permintaan tinggi bagi makanan siap dimakan tahun lalu China membeli 2.5 juta tan minyak sawit dari Malaysia Masih lagi mengenai novel coronavirus, kali ini Organisasi Bantuan Malaysia menerusi projek Op Harapan menghantar 24 tan barangan perubatan bernilai lebih RM400,000 ke Wuhan, China. Sejumlah 287 kotak mengandungi 338,000 topeng muka pembedahan bernilai RM338,000 turut akan dihantar ke hospital sekitar wilayah Hubei yang ketika ini kekurangan bekalan untuk digunakan petugas perubatan bagi menangani wabak novel coronavirus butirannya bersama Salina Zakaria. Selain itu, turut dihantar ke sana 540 topeng muka jenis N95 bernilai RM4320, 107900 sarung tangan klinikal bernilai RM32370 dan 876 cermin mata keselamatan bernilai RM34922. Pengasasnya Ng Yen Sin berkata kos logistik ditaja sepenuhnya oleh Maskargo manakala Hyundai Express syarikat penghantaran dari Singapura akan mengagihkan produk terbabit di China are actually not purchased by us by using any of the cash donation but all these are actually being donated by people so they purchase and then they send it to us through our partners Barangan dihantar menerusi penerbangan MH386 yang berlepas pada jam 7:35 petang tadi dan akan tiba di lapangan terbang antarabangsa Pudong Shanghai malam ini Ketua Pegawai Eksekutif Mascargo Ibrahim Muhammad Saleh berkata pihaknya akan menjalankan tugas menghantar produk berkenaan sebagai sumbangan yang boleh dilakukan bagi mengekang wabak coronavirus. So all of us have to be strong from the organisations like uh, uh, Ops Harapan who collect the goods, donation stuff that translate that into the relief items uh, from the freight forwarders uh, to then to us and then of course to the zone authority, customs, government uh, agencies All these things contribute to actually to the movement of this relief cargo. Orang ramai boleh menyalurkan sumbangan untuk misi kedua ops harapan ke akaun CIMB tertera. Ini bukanlah pertama kali Malaysia membantu negara-negara lain yang sentiasa bergolak khususnya dalam menangani wabak penyakit seperti coronavirus ini. Malaysia juga pernah menghantar bantuan pada tahun 2014 kepada negara Afrika di mana ketika itu menangani wabak Ebola. Dan untuk kali ini Malaysia sekali lagi bersama-sama dengan pertubuhan bukan kerajaan menghantar hampir 300 bantuan yang merupakan pelbagai bentuk di sini iaitu topeng muka dan sebagainya bagi mem membantu hospital-hospital yang berada di China ketika ini yang sedang berdepan dengan wabak coronavirus. Laporan Salina Zakaria. Bertemu kembali sebelum ke perkembangan novel coronavirus, kita ikuti dahulu laporan di New Zealand. Ribuan penduduk diarah berpindah selepas kawasan pedalaman Milford Sound dilanda banjir. Bencana sama turut menyebabkan ratusan pelancong terperangkap. Look at this. Water just Pihak berkuasa Southland mengisytiharkan insiden itu sebagai kecemasan selepas banjir merekodkan 1000 mm tadahan hujan dalam tempoh 60 jam. Kejadian sama turut mengakibatkan tanah runtuh dan limpahan air sungai. Menurut jurucakap pengurusan bencana Southland, pihaknya kini dalam usaha menyelamatkan 6000 mangsa di kawasan rendah termasuk Gore dan Matora. Penularan novel coronavirus mampu dihentikan meskipun angka maut kini meningkat kepada 490 mangsa. Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO Tedros Adhanom berkata, langkah diambil Beijing dalam menyelesaikan isu itu dilihat memberikan kesan positif. Katanya kesan penularan itu boleh dilihat melalui data jangkitan yang menunjukkan 99% kes direkodkan di negara tanah besar itu berbanding hanya 176 kes di seluruh dunia untuk rekod angka jangkitan virus itu di China meningkat kepada 24324 mangsa dengan hampir 3900 kes baru hari ini dan 65 daripadanya maut Sementara itu, sekurang-kurangnya 10 penumpang sebuah kapal pesiaran di Jepun di selepas didapati positif coronavirus baru. Menurut Menteri Kesihatan Jepun, Katsunobu Kato, pihaknya bertindak menahan kapal membawa 3,711 orang itu selepas seorang penumpang didapati positif virus berkenaan di Hong Kong. Tambahnya, sejak jam 7.30 pagi semalam, pihaknya telah mengumpul spesimen daripada 200 individu dalam ujian terbabit. 10 penumpang yang diuji dan didapati positif coronavirus diarah meninggalkan kapal. Kesemua mereka dihantar ke pusat perubatan oleh pengawal pantai. Novel coronavirus hingga kini sudah merebak ke lebih 20 negara seluruh dunia dan meragut hampir 500 nyawa serta menjangkiti lebih 24,000 yang lain di China. Penularan wabak berkenaan memaksa pertubuhan kesihatan sedunia WHO mengisytiharkan ia sebagai darurat kesihatan global. Sementara itu syarikat penerbangan nasional Indonesia Garuda Indonesia menggantung semua penerbangan dari dan menuju China bermula hari ini. Dasar berkenaan membabitkan pembatalan semua penerbangan dari dan menuju Beijing, Shanghai, Guangzhou, Zhengzhou serta Xi'an di China. Menurut pengarah presiden Irfan Setiaputra, dasar berkenaan sebahagian daripada komitmen Garuda Indonesia dan sokongan penuh terhadap usaha kerajaan membendung penyebaran coronavirus di Indonesia. Katanya semua penumpang boleh mengatur semula perjalanan mereka dari atau ke China. Kementerian Alam Sekitar, Air dan Pertanian Arab Saudi mengesahkan virus sel semburung H5N8 melanda negara itu. Lokasi penularannya terletak di ladang ternakan tempatan Sudair Riyadh. Menurut jurucakap menteri Dr Abdullah Abal khail penularan itu bagaimanapun dapat dikawal melalui pelan kecemasan di ladang berkenaan. Pertubuhan Kesihatan Haiwan Sedunia OIE dalam satu kenyataan memaklumkan wabak itu membunuh 22700 ekor burung manakala hampir 300 490 ribu lagi di sebelah. Pertubuhan Kesihatan Sedunia sebelum ini memaklumkan virus itu hanya menjangkiti kategori burung saja dan tidak menjejaskan manusia. Keperkembangan sukan pelumba sensasi Terengganu Ink Cycling TSG Harif Saleh turun dengan misi serampang dua mata menjelang siri jelajah berbasikal berprestij Asia Tenggara Lito de Langkawi LTDL 2020 yang membuka tirainya esok. Selain tekad mengekalkan status pasukan nombor satu jelajah Asia musim lalu, Harif Turut berazam mengulangi kejayaan tahun lalu untuk menang salah satu peringkat LTDL musim ini. Walaupun turun tanpa kelibat abangnya Zamri Saleh yang menarik diri atas faktor keletihan, Harif bagaimanapun tetap optimis pasukan TSG mampu mencipta satu lagi kejutan pada saingan LTDL yang kini telah memasuki edisi ke-25. Bagi saya memang uh, pressure tu tak tak banyak mana pasal saya dah menang untuk tahun lepas. Tapi tahun ni kalau saya ada lagi podium memang bonus. Lah. Tapi insyaAllah saya akan cuba lagi uh, mengulangi uh, kejayaan seperti tahun lepas kan tapi saya insyaallah saya buat yang terbaiklah. Turut memperkuat cabaran TSG tahun ini adalah kehadiran pelumba muda negara antaranya Nur Amirul Fakhrudin Mazuki, Irwandi Lakasek, Muhammad Nur Umar Di Rosdi, Zuladri Amin Zulkarnain dan Muhammad Syarul Mat Amin. Namun senarai muktamad enam pelumba terbaik hanya akan diumumkan selepas mesyuarat pengurus pasukan yang dijangka berlangsung jam 3 petang ini. Seterusnya, seramai 13 atlet Melaka yang berjaya memenangi pingat pada Temasha Sukan Si ke-30 di Filipina tahun lalu menerima insentif daripada kerajaan negeri. Ketua Menteri Adli Zahari memaklumkan pemberian insentif itu sebagai motivasi dan dorongan kepada semua atlet atas segala pengorbanan yang dilakukan dalam mengharumkan nama negara dan negeri Melaka. Sejumlah rm ringgit diberikan kepada kesemua atlet yang berjaya mengikut pencapaian pingat bermula dari pingat emas dengan pemberian insentif rm ringgit, perak dengan rm ringgit dan gangsa rm ringgit. Sebagai penghargaan dan insentif kerajaan negeri seperti yang telah kita maklumkan, pada hari ini kita menyampaikan sejumlah rm ribu kepada pelbagai atlet yang telah memenangi pingat emas, perak maupun gangsa. Jadi jumlah persorangan atlet yang terbesar yang kita sampaikan adalah kalau kita lihat pada pelbagai dan kalau kita lihat jumlah individu yang terbesar adalah sebanyak 18,000. Adli hadir pada Majlis Penyerahan Insentif Kemenangan Atlet Melaka di Sukan Sea Filipina tahun lalu dan penyerahan Bapak Angkat dan Jabatan Angkat sempena persiapan kontingen Melaka ke Sukan Malaysia ke-20 di Seri Negeri. Dan sebagai persiapan menjelang Sukma ke-20 di Johor Julai nanti, sebanyak 24 acara sukan antaranya memanah rugby, sepak takraw dan bola sepak dijadikan anak angkat kepada exco yang terpilih, ahli parlimen dan agensi-agensi terbabit dalam kerajaan negeri. Inisiatif itu bertujuan untuk menjaga kebajikan atlet, keperluan sukan terbabit sekaligus mampu meningkatkan prestasi di Sukma Johor yang bakal disertai 575 atlet dalam 31 jenis sukan. Sekian Buletin 1.30. Mengakhirinya, saksikan suasana sekitar pameran seni India 2020 yang menampilkan karya bertemakan realiti hidup masyarakat semasa di negara itu. Saya Nur Jamalina Muhammad Jamali. Salam hormat. Assalamualaikum. besar impaknya. Pantas menampilkan proseding ini secara dan wangan maya. Berita di Jari. Subscribe YouTube Bulletin TV 3.